ولا نستطيع tidak mungkin an nafhamal islam memahami Islam illa melainkan biwasitati melalui jalan al-lughah al-arabiyah. Naam yumkin mungkin ba'dun nas yaqul mungkin sebahagian manusia berkata mungkin naqra kutub terjemah kita boleh baca buku al-mutarjamah ila al-lughati al-malaysiyah am injiliziyah maybe we can read english book arabic translated into english tapi walakin la nafham bidiqqah we could not understand islam dengan detail with detail melainkan dengan masalah kam min kitabin fil lughati al-arabiyyah lam yutarjam ba'd ila yaumina hadha kam min kitabin berapa banyak daripada kitab dalam bahasa Arab ribuan jutaan kitab dalam bahasa Arab yang belum diterjemahkan ke dalam bahasa Inggeris maupun bahasa niat kita tentang bahasa Arab ni lillahi ta'ala yang kedua untuk menambah takwa kepada Allah yang ketiga untuk mempertahankan agama Islam yang murni ini daripada dikotori, dirosakkan oleh golongan yang tidak bertanggungjawab. Wallahu ta'ala a'lam.